suka keluar malam. Rasa macam berdosa sangat. Kan? Ma. Betul, Baba rasa macam malam kena duduk kat rumah, tak boleh dekat luar. Faham tak? Kali kan? Kata tengok wayang, kenapa datang kat tempat ada meja-meja ni? Ini adalah satu komplot ya. Eh, ini nak tengok Mak Kilau ke McDonald's? Ya Allah, review filem ke, review makanan menu ke, apa? Lamanya. Hai, kosong. Apa ada? Ada wagyu, apa ni, steak. Kata nak ambil semua. Tak apa, nanti ayah akan guide. Oh, berapa tahun tak pernah tengok wayang. Aduh, ke? Wow, macam Arab. Natal. Li, nanti kalau Baba, Ma, nanti kalau Baba mengorok, berdengkur, kejutkan tau. Lapak. Tak habis lagi bincang makanan. Oh Allah. Ya Allah, dah 15 minit. Kejap-kejap aku dengar chicken wing, kejap-kejap aku dengar nachos, kejap-kejap aku dengar spaghetti. Kenapa tak suruh dia orang buat buffet lain je depan aku ni? Spice chicken pizza pula. Lagi apa kacang? Ketupat palas ada? 10 minit selepas itu. Tak habis lagi. Aku dengar coklat lava. Ha, lagi apa? Jomlah kita duduk kat kitchen. Duduk. Sedap lah, mana punya spice ni? Oh, spice tasting. Mana air punya? Oh, you're too hot, damn it! Dik, begitu air punya, dik. Buat sini, dik. Wow. Ini dia, thank you, the movie. Yes? You nak jadi Mak Kilau or Awang? Kilau. You nak jadi Mak Kilau? Mak Kilau silat. Show me.